Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi meneruskan lagi pembelajaran kita dalam bab akidah, sila semak buku teks bermula muka surat 103. Pada hari ini kita akan teruskan lagi pembelajaran kita berkaitan pembahagian syirik. Ah, ha, pembahagian syirik sebagaimana kita dah maklum pada minggu lepas syirik terbahagi kepada dua dua bahagian ha, dua bahagian ataupun dua jenis maka yang pertama hari ini kita belajar ini dia syirik jali syirik jali apa dia syirik jali ha, di sini ada pe, uh, pengertiannya baik syirik jali ialah Ha, dengar betul-betul ya? Mempercayai Atau mengaku Bahawa adanya Tuhan lain Selain Allah Atau Menyembah Selain Allah yang esa Syirik jali Dikenali juga Dengan syirik besar Saya ulang Syirik jali apa dia syirik jali? Syirik jali ialah mempercayai atau mengaku bahawa adanya Tuhan lain selain Allah atau menyembah selain Allah yang esa. Syirik jali dikenali juga dengan syirik besar. Ha, ini makna syirik jali. Eh? Ha, syirik jali yaitu mempercayai ataupun mengaku adanya tuhan lain selain Allah ha? selain Allah ataupun menyembah selain Allah yang esa contohnya menyembah pokok menyembah berhala menyembah binatang ha, itu dinamakan syirik jali dan syirik ini dikenali juga dengan syirik besar dosanya dosa dosa besar, syirik memang dosa besar eh. Baik, contoh keadaan. Ha ni kita tengok. Contoh keadaan yang membawa seseorang kepada syirik jali. Ha tengok betul-betul contoh ni. Dengar betul-betul eh. Pertama menyembah berhala. Ha seperti mana ustaz sebut sebentar tadi. Menyembah berhala, menyembah berhala ni menyembah tuhan buatan. Ha contoh dibuat dari simen ke, dari uh, pokok kayu ke ataupun dari, dari apa-apa jua material tapi dia anggap itu sebagai Tuhan maka kita sembah ha, maka jadilah perbuatan tersebut sebagai syirik jali menyembah berhala ataupun menyembah matahari bulan atau lain-lain ataupun meminta doa dan pertolongan selain Allah juga termasuk dalam syirik jali. Kita berdoa ataupun minta tolong daripada makhluk lain. Makhluk lain. Untuk membantu kita ataupun kita berdoa kepada mereka, maka hukumnya, perbuatan tersebut sebagai syirik jali. Hukumnya haram. Perbuatan tersebut sebagai syirik jali. Baik, akibat orang yang mengamalkan syirik jali, apa dia, kesan dia tak ada kat atas diri dia pertama, merosakkan akidah merosakkan akidah ni, merosakkan pegangan kita, ataupun iman kita ha? iman kita, merosakkan akidah yang kedua, hilang pergantungan dengan Allah ya, dia dah tak bergantung dengan Allah kenapa? pada dia, adanya makhluk lain yang hebat, sama seperti Allah, dia dah bergantung pada makhluk lain ketiga berdosa besar dan dimurkai Allah ya dosa besar kena bertaubat ni taubat nasuha dimurkai Allah dibenci oleh Allah ta'ala. dan yang keempat kekal dalam api neraka ni kekal dia akan kekal berada dalam api neraka sekiranya dia tidak bertaubat itu syirik jali kemudian buka muka surat 104 Pembahagian yang kedua atau syirik yang kedua iaitu syirik syirik khafi. Ha, syirik syirik khafi. Tadi jali ini khafi. K H O F I khafi ya. Ha? Syirik khafi. Apa dia syirik khafi? Syirik khafi ialah tidak meletakkan Allah sebagai yang mutlak dalam niat ketika ber, beribadah syirik ini dikenali juga dengan syirik kecil nah usah ulang syirik khafi ialah tidak meletakkan Allah sebagai yang mutlak dalam niat ketika ber, beribadah syirik ini dikenali juga dengan syirik kecil nah, ketika beribadah Contohnya kita nak uh, nak solat atau nak semayang. Niat kita tadi semayang bukanlah kerana Allah tetapi kita semayang tadi kerana apa? Kerana takutkan mak ayah kita marah sebagai contohnya. Ha tu. Mana niat kita tadi tak mutlak dah 100% kepada Allah. Sebaliknya dah bercampur dah niat tadi kita buat kerana mak ayah kita suruh ataupun kita takut mak ayah kita uh, marah. Itu termasuk dalam syirik khafi. Ataupun dia sebagai contoh di sini. ha, Mak mesti puji aku depan adik-adik sebab rajin solat. Ha. Hi, hi, hi. Nampak? Di sini. Solat dia tadi bukan kerana Allah Subhanahu SWT. Tetapi solat dia ni, dia nak dapatkan pu pujian daripada mak dia. Ha, tu di situ. Ha. Niat dia tadi semayang bukan kerana Allah. Tetapi adanya kehendak yang lain. Sebagai contoh dalam Contoh kali ni iaitu untuk mendapat pujian daripada mak dia. Itu termasuk dalam syirik khafi. Ha, khafi ni maksud syirik yang tersembunyi. Syirik jalilin, syirik yang jelas. Kita boleh nampak uh, perbuatan yang salah dilakukan oleh uh, pelaku tersebut. Contohnya menyembah berhala. Orang lain boleh nampak perbuatan dia tu salah. Tapi sekiranya niat dalam hati ni, Ketika solat Tidak ada siapa yang tahu Kecuali dia Dengan Allah subhanahu wa ta'ala sahaja Baik Contoh yang lain Keadaan yang membawa seseorang Kepada syirik khafi Apa dia? Ni dia Contohnya Contohnya riak ha, Riak ni maknanya Menunjuk-nunjuk Dalam ibadat Iaitu Melakukan sesuatu ibadat Bukan kerana Allah semata-mata Seperti Seorang melakukan ibadah kerana mahu pujian atau tempat dalam masyarakat. Haa, ini mana riak, ya. Dia buat kerana untuk menunjuk-nunjuk ataupun mendapat sesuatu pujian dalam masyarakat. Contoh uh, seterusnya, akibat ataupun kesan orang yang mengamalkan syirik khafi ini. Apa dia? Yang pertama kesan dia menghapuskan pahala ha? amalan. Mana semaya yang kita buat sebagai contohnya tidak dikira oleh Allah Subhanahu Wa sebagai amal soleh ataupun amalan yang mendapat pahala. Ha, kenapa? Kerana niat kita tadi bukan kerana Allah tetapi adanya kehendak lain. Maka menghapuskan pahala amalan tersebut tidak dikira pahala. Kemudian sukar menerima pandangan orang lain, itu kesan dia, kesan buruk. Di sebalik syirik khafi tadi. Seterusnya menimbulkan permusuhan. Seterusnya dibenci masyarakat. Kenapa? Kerana sebagai contoh tadi, apa yang kita buat itu semuanya kita nakkan pujian daripada orang lain. Maka orang lain tak suka ha perbuatan kita yang macam ni. Setiap apa yang kita buat tu, mesti nak tonjolkan, mesti nak pamerkan, mesti nak mendapat pujian daripada orang lain, ya. Dan yang seterusnya, yang terakhir, mudah berputus asa. Mudah berputus asa. Kenapa? Sebagai contoh, dia buat sesuatu perkara yang baik tapi tidak dipuji oleh orang lain. Maka, selepas pada itu, mungkin dia dah jadi putus asa, tak nak buatlah perkara tersebut. Kenapa? Tidak dapat pujian pun. Tak dapat ucapan terima kasih pun daripada orang lain. Baik, itu saja. Apa yang kita nak belajar pada hari ini, nilai murni yang kita nak terap pada minggu ini iaitu ikhlas dalam setiap amalan. Bila sebut ikhlas tadi, apa yang kita buat kerana Allah dan sama ada orang ucap kita terima kasih sama orang sama ada orang puji ataupun tidak, kita tetap melakukan ibadah tersebut atau amalan tersebut. Kenapa? Sebab kita buat amalan tadi kerana Allah, bukannya kerana manusia atau kerana makhluk lain. Baik uh, tugasan untuk kamu di sini Ustaz dah ada buat contoh uh, petak di sini ataupun kolom di sini Ustaz so, nak kamu buat seperti ini pertama ni nampak ni ada syirik jali syirik yang jelas tadi Ustaz so, nak kamu letakkan tiga contoh senaraikan tiga contoh syirik jali kemudian kamu letakkan pula tiga juga akibat bagi mereka terhadap mereka yang mengamalkan syirik jali tadi. Okey, akibat kepada dia. Yang kedua syirik khafi. Ha, yang baru saya terang sebentar tadi. Syirik khafi sana satu je. Ha, contoh, ha, contoh syirik khafi apa dia kat sini? Kemudian akibat dia letak tiga akibat di sini. Ha, itu saja semoga bertemu lagi di lain siaran atau pada lain episod. Mudah-mudahan apa yang kita dengar pada hari ini dapat memberi kefahaman yang jelas kepada kita berkaitan syirik. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.